Sekarang saya nak tunjuk video macam mana mekanisme dia bila kita batuk, kita bersin, konsep droplet dengan aerosol tu. Okey, sekarang kita boleh tengok. Engkau tengok mamat dia bersin kuat. Bila mamat dia bersin kuat, banyak keluar air liur. Banyak air liur yang terbang, betul tak? Sekarang ni nampak air liur yang terbang tu yang besar. Yang ni panggil droplet. Dia tahan dekat udara dekat 1.5 meter je. Lepas 1.5 meter, dia akan jatuh ke bawah. Okey, sebab tu kita distance 1.5 meters. Tetapi dalam masa yang sama, tengok video tu. Selain daripada droplet air liur besar, ada banyak air liur yang kecil-kecil. Air liur yang kecil-kecilnya, nama dia aerosol. Dia akan tahan di udara. Dia akan terbang dekat udara beberapa minit sampai berpuluh-puluh minit pun ada. Terpulang dengan kadar situasi perkitaran udara dalam masa tu. Bukan setakat batuk dan bersin saja. Sekarang kita cuba tengok. Mamat ni cakap kuat-kuat. Dia cakap jerit-jerit antara sama satu tak pakai mask. Bila cakap kuat-kuat pun, bila jerit kuat-kuat pun, banyak juga keluar air liur yang besar. Yang tu kita nampak kan. Tapi banyak juga keluar aerosol ataupun air liur yang kecil-kecil. Yang ada kemungkinan boleh menyebabkan kadar infection. Walaupun dalam satu bilik dan jarak yang jauh. Okey? Tengok balik video ni, nampak tak? Okey? Dalam contoh video ni, satu bilik ada 10 orang. Salah satu orang tu batuk. Okey, dia batuk kuat. Tak pakai mask, dia batuk kuat. Lepas dia batuk, ada banyak keluar. Okey, yang warna hijau dan warna kuning adalah air liur yang besar. Air liur yang besar tu tak pergi jauh. Dia pergi 1 meter, 1.5 meter, lepas tu dia jauh. Dia jatuh. Betul tak? Yang merah-merah ni, yang kita panggil dia aerosol. Yang kita panggil dia air liur yang makroskopik. Dia boleh tahan di udara beberapa minit. Sampai 5, 10, 20 minit pun ada. Tetapi jarak dia bergantung dengan perkitaran udara dan bergantung dengan berapa ramai orang dalam bilik tu yang cakap-cakap. Tengok sekali lagi. Yang merah ni aerosol. Okey? Dia boleh tahan dalam bilik sampai 20 minit. Jadi kalau classroom ke, tuition center ke, budak-budak takkan mask, tak pakai mask, dia batuk, dia bersin, cakap kuat-kuat, ada kemungkinan aerosol ni akan menyumbangkan kadar infection. Saya bagi tips sekarang. Tengok video ni. Apa yang berlaku dengan aerosol yang bintik-bintik hijau tu. Bila buka je pintu, bila buka je tingkap, semua aerosol tu akan perlahan-perlahan keluar dan hilang daripada bilik. Ini contoh apa yang saya akan bincangkan dalam video berikutnya. Macam mana kita nak kurangkan infection. Okay? Thank you.